A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim ala habibina Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada malam ini kita diberi kesempatan untuk sambung kuliah kita. Minggu lepasnya tergendala seminggu. Dapat rezeki angkat air mineral, terseliuhlah kali. Nak berjalan pun tonggek-tonggek. Nak bangun pun susah. Jadi alhamdulillah pada malam ini kita boleh sambung masih di bawah tajuk Ar-Ridha pada muka surat 421. Tajuk kecilnya memperbetulkan tanggapan terhadap redha. Qala al-muallif rahimahullahu taala Syekh Abdul Qadir Isa wa nafa'na bi'ulumihi fid dharain amin. Kata Syekh, memperbetulkan tanggapan terhadap ridha. Terdapat pelbagai keraguan dan tomahan yang ditimbulkan oleh sebahagian orang yang jahil di sekitar tajuk ridha. Bagi mereka yang tidak ada ilmu, mungkin mereka ada pelbagai tanggapan terhadap redha. Bila kita sebut redha, adalah macam-macam tanggapan yang salah. Mungkin kalau kita redha, tak payahlah kita cari kerja, sebab Allah yang bagi kita bambung. Jadi ini tanggapan yang salah. Jadi kalau kita redha, dia buat dosa pun redha je lah. Nah, ini tanggapan orang yang jahil. Jadi Syekh sebut di sini, sebabnya hanyalah kerana kejahilan serta mereka tidak mengecapi maqam yang agung ini. Satu sebab mungkin kerana mereka ini tak ada ilmu, tak belajar, jahil, tak tahu. Yang kedua, bila mereka tidak tahu, mereka tidak sampai ke satu tahap yang mana tahap ini tahap kepahaman yang betul tentang redha, dan tahap ini dikecapi oleh alim ulama dengan hati dan iman mereka. Kerana semua sifat yang kita belajar, syukur, ikhlas, sabar, dia melibatkan hati dan juga perasaan manusia, lebih-lebih lagi berkait rapat dengan akidah ataupun iman serta kepercayaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita tak percaya, iman kita tidak mantap, keyakinan kita tidak teguh, susah kita nak melaksanakan sifat-sifat yang kita pelajari ataupun sifat-sifat yang terkandung di dalam ajaran agama Islam yang semuanya melibatkan hati. Jadi bila kita sebut bab hati, jadi hati kita kena faham dulu sebelum telinga kita faham, sebelum batang tubuh kita faham. Jadi kalau hati kita faham, senang. Jadi bagi mereka yang tidak jahil, bagi mereka yang belajar, bagi mereka yang beramal, mereka sampai kepada satu tahap yang mana mereka rasa dengan hati mereka sendiri betapa lemak manisnya redha, betapa kita kata tenangnya redha, betapa agungnya sifat redha, dan betapa kita rasa kehambaan bila kita memiliki sifat redha. Jadi kita rasa betul-betul kita ni hamba. Kita tidak rasa kita ni punya kekuatan, punya keangkuhan, punya kesombongan, punya segala-gala yang tidak sepatutnya kita punyai, kerana itu adalah semuanya datang daripada Allah Subhanahu wa taala, milik Allah. Kalau Allah kurniakan kepada kita, kita dapat. Kalau Allah tak kurniakan kepada kita, kita tak dapat. Sememangnya manusia itu musuh terhadap apa yang mereka tidak tahu. Perkara ini juga adalah disebabkan mereka hanya melihat orang yang mendakwa bertasawuf, lalu menjadikan ahwal yang rosak serta kefahaman yang menyeleweng itu sebagai hujah menentang tasawuf.
tanpa membezakan di antara golongan-golongan sufi yang telah mencapai ketinggian martabat iman, Islam dan ihsan dengan apa yang dibawa masuk oleh golongan yang hanya mendakwa bertasawuf. Jadi bila kita tidak mempelajari ataupun bila seseorang itu tidak mempelajari ilmu yang benar yang bersumberkan daripada sumber-sumber yang benar, Quran dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka macam-macamlah perkara yang dilontarkan kepada ilmu tasawuf. Bukan tasawuf saja, sama juga ilmu hadis pun sama, tafsir pun sama, dan ilmu-ilmu yang lain. Kenapa? Sebab bila manusia ini tidak belajar, dia akan tengok rupa zahir sahaja. Kitab asal yang membicarakan tentang ilmu tasawuf, yang mengaitkan dengan Al-Quran dan juga hadis serta pendapat ulama yang muktabar, mereka tidak belajar, mereka tidak belik, mereka tidak baca, mereka tidak ulang kaji ataupun telaah, tapi mereka tengok kepada zahir perbuatan umum mereka yang mempelajari tasawuf. Dan perbuatan umum ni kadang-kadang ada yang menyeleweng daripada manhaj tasawuf yang sebenar. Macam kita tengok masyarakat Islam, kita tengok masyarakat yang rosak. Bila pergi kelab malam, ada yang minum arak, ada yang bersama perempuan. Inikah gambaran tentang umat Islam? Tidak. Bila kita pergi tempat sabung ayam, kita tengok ada yang pakai kopiah lagi. Sabung ayam pakai kopiah. Inikah gambaran orang Islam? Tidak. Nak tengok gambaran sebenar tentang orang Islam, belajarlah tentang agama Islam, pergilah ke tempat-tempat yang menunjukkan syiar kepada agama Islam. Bukalah Al-Quran, bukalah hadis Nabi, bukalah kitab-kitab ulama, dampingi mereka dan dampingi rumah Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang menunjukkan ataupun menggambarkan situasi umum tentang agama Islam. Tapi bila kita pergi kepada tempat-tempat yang tidak sepatutnya, lalu kita menghukum, kita kata ataupun kita cakap, oi, ini ke Islam, maknanya berjudi, minum dan sebagainya. Itu bukan gambaran kepada sesuatu yang asalnya elok, tetapi bila bercampur dengan benda yang tak elok, itu bukan gambaran sebenar kepada sesuatu apapun, termasuk juga tasawuf. Tengok orang yang mendakwa bertasawuf kemudian melantunkan kata-kata yang tidak-tidak, kemudian inilah tasawuf. Inilah tasawuf, belajarlah tasawuf. Kamu mau sesat macam mereka ini, tasawuf ni sesat. Jadi kita tengok benda yang begitu. Sama lah macam kita tengok orang tempat orang berjudi, tempat orang sabung ayam. Tiba-tiba, inilah Islam, masuklah Islam kalau kamu mau begini. Islam ni sesat. Ini satu hukuman yang salah dan tidak berada pada tempatnya. Jadi sebenarnya kata-kata yang nista yang dilontarkan kepada tasawuf berpunca daripada inilah. Melihat orang yang mendakwa bertasawuf lalu menjadikan ahwal yang rosak serta kefahaman yang menyeleweng itu sebagai hujah menentang tasawuf. Mereka pun tak setujulah dengan tasawuf sebab begini. Macam kita sebut yang lepas, ataupun kita dengar yang lepas, situasinya malam nisfu Sya'ban. Kita sebut malam nisfu Sya'ban ni kita hidupkan majlis ini bid'ah. Kita tak setuju sebab bid'ah. Apa yang bid'ah tu? Kalau kita tak setuju dengan sembahyang gharaib, jadi siapa di kalangan kita yang buat sembahyang ini, gharaib ini? Kalau kita tak setuju dengan baca Yasin, siapa di kalangan kita yang baca Yasin? Jadi malam Jumaat, malam nisfu Sya'ban diharamkan baca Yasin? Tidak. Jadi kita kena membezakan yang betul-betul tidak ada nas pada malam nisfu Sya'ban, memang tidak ada nas. Dan yang tidak ada nas ini sebahagian besar, hampir ke semua sekali tidak dilakukan oleh masyarakat kita yang belajar agama. Yang jahil kita tidak boleh nak ambil hukum tentang kejahilan masyarakat yang jahil kemudian kita nak hukum secara umum, tak boleh. Sama juga ini, kita ambil satu kelompok yang jahil kemudian kita hukum secara umum terhadap tasawuf, itu tidak tepat dan bukan caranya.
Sebab kita kena membezakan golongan-golongan yang begini. Mereka tidak membezakan di antara tokoh-tokoh sufi yang telah mencapai ketinggian martabat iman, Islam dan ihsan dengan apa yang dibawa masuk oleh golongan yang mendakwa bertasawuf tapi tidak beramal dengan tasawuf yang sebenar. Sebagai contoh, belajar tasawuf kemudian pakai jubah, pakai serban, pakai rida dan sebagainya. Sembahyangnya tidak. Ini masalah juga. Buat majlis selawat berhabis dari pagi sampai malam. Kemudian habis majlis selawat belajar ilmunya tidak. Ini kekurangan. Kekurangan perlu ditampung. Bukan kekurangan kita perlu tolak majlis selawat. Oh, tak boleh buat majlis selawat. Kenapa bid'ah? Sebab apa? Sebab majlis selawat pergi, majlis ilmu tak pergi. Salah begitu. Majlis selawat dia pergi, alhamdulillah. Majlis ilmu itu kekurangannya. Jadi bagi tasjid, bagi galakan, bagi semangat dan dorongan supaya dia mengutamakan yang utama. Jadi majlis ilmu ini majlis yang lebih lagi daripada majlis-majlis yang lain. Selawat memang lebih. Kemudian majlis ilmu ini memberi kita kefahaman macam mana selawatnya, macam mana kelebihan selawatnya, macam mana selawat dengan hati yang tulus ikhlas, tenang, hening, bahagia rasa. Berbeza dengan kita semata-mata selawat datang daripada mulut. Jika dia datang daripada hati, beza lagi. Jadi itu yang penting. Jadi kekurangan perlu ditampung, bukan kekurangan perlu ditolak ke semuanya. Bila ada kekurangan, sama dengan tasawuf. Bila ada kekurangan dari pihak yang mendakwa bertasawuf tapi tidak beramal dengan tasawuf, kekurangan itu perlu ditampung, bukan ditolak. Di sini dibentangkan kepada kamu setengah daripada keraguan dan tomahan. Di sini ditulis macam mana orang yang ragu-ragu, orang yang tomah terhadap masalah ridha. Pertama, segolongan manusia mengingkari redha dari pokok pangkalnya. Mana boleh kita redha? Anak kita mati kita pun redha. Macam bodoh-bodoh lah dia kata. Jadi memang anak kita bila meninggal, kita sedih, kita menangis, kita teresa-esa. Jadi memang hati ini mana boleh rasa macam, oi, biasa aja anak meninggal. Dia tidak memahami hakikat redha yang sebenar. Redha ini bukan menafikan sedih, redha ini bukan menafikan tangisan, redha ini bukan menafikan perasaan kita yang Allah Subhanahu wa taala memang jadikan secara tabii. Naluri semula jadi manusia. Bila kehilangan orang yang tersayang, kehilangan harta benda yang dikumpulkan sejak sekian lama, memang rasa sedih, rasa duka cita, rasa terkilat. Tapi dikembalikan kepada takdir, itulah namanya redha. Jadi ada orang yang tak setuju, dia kata mana boleh kita redha, kita hanya boleh bersabar. Sabar ni kita menahan perasaan kita. Kenapa? Sedih anak meninggal, kita tahan perasaan sedih. Rasa nak menangis anak meninggal, kita tahan perasaan nak menangis. Menangis juga pun, kalau sepatutnya kita menangis kuat, kita tahan menangis sedikit. Itu boleh bagi mereka yang menolak secara total masalah redha. Tapi ini tidak betul bila menolak secara total, 100% ditolak. Adakah logik bagi mereka manusia tidak merasai derita dengan keperitan musibah yang ditanggung dan tidak sedar dengan peristiwa yang begitu dahsyat? Tak logik, dia kata. Manusia boleh terima dengan hati yang lapang, tenang bagi setiap musibah yang berlaku. Jadi mereka tidak boleh terima. Macam mana bila hati manusia rasa derita betul-betul, sakit hati betul-betul, macam mana boleh tenang lagi? Seolah-olah dua benda ini bercanggah. Bagi mereka yang tolak, ini golongan yang memang jahil betul lah, ya. Jawapan, kadang-kadang bagi orang yang redha, secara tabiinya mereka akan terasa dengan ujian yang ditanggung dan perit dengan musibah yang menimpa. Memang semua manusia, itulah namanya musibah, itulah namanya ujian, penderitaan yang ditanggung. Semuanya rasa sedih, rasa duka cita seperti mana yang berlaku kepada para sahabat.
Bila disiksa oleh golongan kafir Quraisy, pembesar-pembesar Quraisy, mereka sedih, mereka derita. Hati mereka sengsara bila berlakunya pengepungan ataupun kepada Bani Hashim. Apa kita panggil? Sekatan. Dari segi sosialnya tak boleh bergaul dengan Bani Hashim, pemulawan kepada Nabi dan keluarga Nabi. Jadi semua sedih. Sebab apa? Susah kehidupan. Jadi ini semua memerlukan kepada kesabaran. Tapi mereka yang lebih tinggi nilainya di sisi Allah, bukan mereka hanya bersabar, bahkan mereka tahu bahawa segala musibah itu untuk menguji mereka adakah tahap kesabaran mereka itu lepas tahap ujian itu. Jadi kalau lepas, menjangkau lagi kepada tahap redha dengan ketentuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maknanya hati tidak memberontak, tubuh badan tidak memberontak. Jadi ulama sebut sururul qalb, hati rasa tidak sedih, bimurril qada, dengan pahitnya takdir yang Allah tentukan kepada kita. Jadi jangan sampai hati kita memberontak, hati kita melawan, sedih tetap sedih, tapi jangan sampai menyalahkan takdir, menyalahkan Allah SWT. Sebab manusia bila sesuatu ujian ditimpakan kepada manusia, manusia perlu hadapi dengan akal. Satu, kita ada akal, Allah kurniakan kepada kita akal. Akal tahu bahawa bila ada penderitaan, manusia akan sedih. Bila ada musibah, manusia akan terasa. Tapi selain daripada manusia diberi akal oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, manusia juga diberi iman. Jadi akal berfikir bila musibah datang memang kesedihan yang akan berlaku, tapi iman mengatakan bahawa bila musibah datang, manusia kena terima musibah tersebut, kena hadapi musibah tersebut dengan perasaan sabar. Dan bagi mereka yang lepas ujian sabar ini, kena didik hati supaya tahan dengan musibah tersebut dan yakin bahawa tidak ada seorang pun manusia yang boleh menghalang musibah ini daripada berlaku kepada diri kita kecuali Allah SWT. Jadi Allah takdirkan kita A, Allah takdirkan kita B, Allah tentukan kita putih, Allah tentukan kita hitam. Ini kehidupan kita seharian, nasib kita baik ataupun tidak, ini ditentukan oleh Allah. Tidak ada satu pun manusia yang boleh lawan takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang kita sebut kun. Bila Allah mau, Allah sebut kun, jadilah, selesai, fayakun. Ada manusia boleh melawan? Tak ada. Jadi inilah namanya redha. Bila kita tahu Allah ini satu kuasa yang mutlak, iman kita perlu yakin bahawa Allah ini kuasanya tidak berkongsi dengan siapa, nak buat apa pun tidak perlu minta izin dengan siapa, tak perlu minta bantuan dengan makhluk apapun sekalipun. Jadi kita yakin di situ Allah mempunyai kuasa yang mutlak. Inilah iman kita. Bila kita ada ilmu, kita rasa penderitaan itu berit, pedih, sakit. Dan bila kita ada iman, kita boleh menjadikan musibah itu seimbang. Di antara kita sedih dengan kita belajar untuk menerima, kerana itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha segala-galanya. Kalau kita lawan, nafsu kita tak boleh terima. Inilah manusia yang mengambil nafsu sebagai Tuhan. Dia tak sedar bahawa Allah itu adalah Tuhan dia. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Apakah kamu tidak melihat manusia yang mengambil hawa nafsu sebagai Tuhan? Nafsu kita kata, mana boleh kita sabar, mana boleh kita redha ujian ini. Sebab apa? Sebab memang ujian ini siapa-siapa pun akan menangis, akan meraung, akan memekik. Kenapa? Sakitnya ujian, deritanya ujian. Bila kita sebut begitu, seolah-olah kita melawan sesuatu takdir yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang kita tidak mahu. Walau bagaimanapun dengan akal yang diberikan dan iman yang ada, dia tetap redha kerana dia yakin dengan ganjaran yang lumayan. Allah nak push manusia supaya redha, Allah bagi ganjaran, Allah bagi
galakkan dengan apa? Dengan syurga, dengan nikmat syurga, dengan habuan pahala dan sebagainya. Inilah yang menjadikan iman kita semakin meningkat daripada sabar kepada redha kepada takdir Allah Subhanahu wa taala. Ia tidak membantah dan tidak merasa sempit. Abu Ali Ad-Daqqaq berkata, redha bukan bermakna tidak terasa dengan ujian bala, akan tetapi tidak membantah. Terasa tetap terasa. Yang tidak terasa itu yang tidak punya hati dan perasaan. Maknanya tidak ada manusia yang tidak merasa sedih dengan musibah dan bala bencana. Tetap juga sedih, tapi tidak membantah terhadap hukum dan qada Tuhan. Jadi ini yang membezakan di antara manusia yang redha dengan tidak redha. Yang redha musibah dia bersedih juga, dia menderita juga, dia susah juga, tapi hati dia tidak membantah, zahir dia tidak membantah. Maknanya zahir dan batin menerima iman, hakul yakin, yakin betul-betul yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Perumpamaan perkara tersebut adalah seperti pesakit yang merasa sakit dengan suntikan ubat serta merasa pahit dan perih berubat, tetapi tetap redha dengannya kerana dia yakin itu adalah sebab untuk sembuh. Sama macam manusia, bila anak-anak kita sakit gigi, ini contoh anak yang belum faham, sakit gigi nak suntik dia tak bagi. Kenapa? Dia tak sanggup. Kenapa? Dia rasa sakit, tapi bagi doktor suntikan, ubat, pelaya untuk cabut itu, itulah manfaatnya. Kenapa? Manfaat untuk kesakitan. Bila disuntik nak cabut dia kurang sakit. Bila guna pelaya kasih cabut, hilang sudah gigi. Bila hilang 2 hari sakit, lepas tu akan tenang selama-lamanya. Budak nak cabut, kanak-kanak nak cabut gigi susu pun dia sakit, dia melompat, dia menjerit, dia lari kalau kita pegang. Kenapa? Dia tak tahu. Tapi bagi pihak ibu bapa, anak sakit gigi, bapa tak boleh cabut di rumah, bawa ke klinik gigi. Tujuan apa? Untuk cabut. Bagi pihak doktor pula, doktor tahu bagi ubat ini walaupun pahit, inilah kesembuhannya. Bagi jarum walaupun sakit, inilah sebab yang menjadikan dia sembuh. Cabut walaupun sakit, inilah caranya. Jadi bagi doktor dia tahu, bagi ibu bapa dia tahu. Kenapa? Dia sudah menjangkau usia kanak-kanak. Tapi bila kanak-kanak nak suntik pun dia tak mau, nak cabut pun dia tak mau. Apa yang dia mau? Dia mau sembuh saja. Dia tahu mau sembuh saja. Macam kita juga. Kita ni seumpama kanak-kanak di sisi agama, baru nak belajar. Bila musibah kita tak terasa itu adalah sebagai satu kebaikan untuk kita. Kenapa? Ayat sebelah ni Allah SWT sebut, fa'asa an takrahu syai'an, mungkin benda itu kamu tak suka terhadap sesuatu benda. Fa'asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira, sedangkan Allah menjadikan pada benda yang kamu tak suka itu kebaikan yang begitu banyak. Budak-budak mana suka jarum, budak-budak mana suka obat. Kenapa? Pahit, tak best. Budak-budak mana suka doktor. Kenapa? Doktor pegang aku, cabut gigi aku. Tapi lepas itu baru terasa, oh bagus juga bah. Kalau tidak disuntik, kalau tidak dikasih obat pahit, lambat hilang sakit gigi. Dan sakit-sakit yang lain pun sama juga. Kita seumpama budak-budak di sisi agama, belum lagi kita sampai kepada tahap dewasa. Bila kita faham tentang qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala, maknanya kita sudah menginjak dewasa, faham sudah kita. Jadi walaupun Allah bagi sesuatu musibah yang rasa-rasa macam memeritkan kita, tapi musibah itu adalah untuk kebaikan, sama ada pada diri kita, pada harta benda kita, pada keluarga kita, pada kesihatan kita, pada anak-anak kita, pada agama kita lebih-lebih lagi. Tapi kalau Allah bagi nikmat sepanjang masa tidak ada ujian, mungkin kita tenggelam dalam kekufuran. Kenapa? Kufur dengan nikmat yang Allah berikan kepada
kita tanpa diuji, kita tidak akan tahu sama ada kita baik ataupun tidak. Sebab itulah ulama sebut nak tahu baik ataupun tidak kena redha, kena tahan dengan ujian. Macam manusia nak membersihkan emas daripada bahan-bahan yang di luar daripada emas yang tulen. Jadi kenapa? Kena bakar dengan api dulu, barulah emas itu membentuk emas yang tulen, emas mata-mata emas, tanpa bercampur dengan unsur-unsur yang lain. Kita pun nak jadi muslim, betul-betul muslim, maka perlu disingkirkan semua benda-benda yang tidak ada kaitan dengan diri kita, yang merupakan nafsu kebinatangan ini, kena letak ke tepi supaya kita ada bersifat dengan sifat-sifat yang Tuhan minta kita lakukan untuk diri kita, bersifat dengan sifat-sifat yang Allah SWT tentukan kepada manusia. Barulah kita menjadi manusia yang betul-betul manusia muslim, betul-betul muslim. Kena diuji, kena tahan diuji. Ahasiban nasu ay yaqulu ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia itu menyangka bahawa mereka dibiarkan sahaja berkata aku beriman, tapi mereka tidak diuji? Semua manusia boleh sebut, oh ya, aku bagus, aku baik, aku, tapi belum diuji, belum tentu kita yang memiliki sifat tersebut. Aku boleh sabar, tapi bila berlaku ujian, barulah tahu siapa yang sabar, siapa yang tidak boleh sabar. Jadi sama juga dengan pesakit tadi. Kalau kita sebagai seorang pesakit, kita kena yakin bahawa ubat itulah yang membantu kita menjadi asbab untuk menyembuhkan kita. Jadi bila kita tahu, bila kita yakin, bila kita betul-betul percaya bahawa ubat ini adalah asbab yang membawa kepada kesihatan kepada kita, maka bila kita ada masalah dari segi kesihatan, maka kita ambil ubat sebagai asbab. Sebab apa? Sebab kita tahu, sebab kita yakin. Tapi bila kita tidak tahu, kita tidak akan rasa bahawa kita perlu kepada obat. Sekarang ini semua manusia rasa perlu kepada obat. Kenapa? Sebab mereka tahu dan mereka yakin pada obat sebagai penyembuh. Sama ada sebabkah ataupun yakin kepada penyembuh, itu lain cerita lagi. Tapi manusia percaya, semua sikit ubat, batuk sikit ubat, pedih mata sikit ubat, mata berair ubat, sakit perut sikit ambil ubat. Jadi manusia yakin pada ubat. Tapi sebaliknya manusia tidak yakin dengan sifat-sifat yang baik ini mampu menjadikan manusia itu jauh lebih baik daripada tidak bersifat dengan sifat yang mulia. Sebab itulah kadang-kadang manusia tidak berusaha untuk bersifat dengan sifat yang mulia. Sebab dia tak yakin bahawa sifat mulia inilah yang akan menjadikan amalnya berkualiti, amalnya bertambah banyak. Inilah yang memberatkan mizannya pada hari akhirat dan sebagainya. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu pernah berkata, tidak aku diuji dengan satu ujian, melainkan pada ujian itu aku mendapat 4 nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Umar sebut bila dia diuji, dia dapat 4 nikmat ini yang Allah bagi kepada dia. Pertama, izlam takun fi dini. Ujian itu bukan ujian terhadap agama. Ujian terhadap agama ini ujian yang paling berat. Kalau manusia lulus, alhamdulillah. Kalau manusia tak lulus, mungkin akan meninggalkan agama tersebut. Jadi ujian ini sangat besar. Mungkin iman boleh tercabut daripada diri kita. Na'udzubillah min zalik. Sebab itulah bila Allah Subhanahu wa taala bagi ujian kepada Sayyidina Umar sebut izlam takun fi dini. Ujian itu tidak berlaku kepada agama aku. Mungkin ujian harta benda, mungkin ujian kesihatan, mungkin ujian anak-anak, mungkin ujian sahabat, mungkin ujian keluarga dan sebagainya. Tapi ujian itu merupakan ujian yang lebih senang daripada ujian agama.
Kita rasa macam ujian dalam beragama ini kita rasa macam biasa. Kenapa? Sebab hati kita tidak memandang tinggi kepada agama. Hati kita tidak memandang bahawa agama itu terlalu besar dalam kehidupan kita. Tapi bila kita ada ujian pada anak kita, harta benda kita, kenderaan kita, kita rasa macam, wih, habis bah. Kenapa? Tertelos, tak boleh buat apa, masuk gaung. Kita rasa macam habis. Tapi bila Allah bagi ujian kepada kita, wih, habis bah. Kenapa? Tak boleh sembahyang tarawih 28 sejak. Tak terasa macam, wih, besar betul. Tak terasa besar. Kenapa? Sebab agama itu tidak besar dalam jiwa kita. Tapi kalau ujian pada harta benda kita, keluarga kita, rumah kita, kenderaan kita, kita rasa macam besar. Tapi bagi Sayyidina Umar, alhamdulillah, dia kata, nikmat yang Allah kurniakan kepada aku, Allah tidak uji aku pada agama. Tengok Sumayyah bila diuji dengan agama, dia lulus, lepas dia. Tapi kita bila diuji belum tentu. Sebab itu Sayyidina Umar sebut, alhamdulillah, ujian ini bukan ujian pada agama. Ujian benda lain mungkin ujian itu lebih ringan untuk dihadapi oleh Sayyidina Umar. Iaitu musibah tersebut bukan pada agamaku. Wa idlam takun wa idlam uharrimur ridha. Yang kedua, aku tidak diharamkan untuk ridha kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa-apa ujian pun aku hadapi dia dengan ridha, bukan dengan sabar saja. Sebab itu pada tempat yang lain beliau menyebut, bila datangnya ujian, sabarlah engkau. Sekiranya engkau boleh sabar, bila datang ujian maka redalah engkau. Sekiranya engkau tidak boleh reda, maka bersabarlah engkau. Jadi kena ajar diri kita supaya reda terlebih dahulu. Jika tidak mampu untuk sampai kepada tahap ataupun martabat reda, maka biarlah kita boleh bersabar. Jadi sabar kita sebut sudah sebelum ini. Kalau cakap-cakap muka, kalau koyak baju, kalau pas telefon, itu tidak sabar. Berlaku benda-benda yang kita tidak suka, ambil telefon, hentak, pop, pecah telefon. Itu tidak sabar namanya. Jadi ini menunjukkan tidak sabar. Kalau sabar pun kita tidak boleh hadapi, apatah lagi redha. Ini makam, semuanya makam hati yang perlu kita lalui satu demi satu, satu demi satu, dan berhajat kepada usaha yang berterusan. Yang ketiga, wa idlam takun a'zam, musibah itu tidak terlalu berat. Alhamdulillah juga. Kalau terlalu berat, mungkin aku tidak mampu untuk menghadapinya. Bagi Sayyidina Umar. Jadi Allah la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak bagi tugas, Allah tidak bebankan kita kecuali apa yang mampu kita lakukan, apa yang mampu kita pikul. Jadi ujian yang Allah bagi kepada kita itu sebenarnya kita mampu untuk hadapi dia dengan sabar, dengan redha. Tapi oleh kerana kita tidak didik jiwa kita, maka kita hadapinya dengan kemarahan, kebencian dan sebagainya. Jadi Sayyidina Umar sebut, alhamdulillah, ujian itu tidak begitu besar. Maknanya sesuai dengan iman kita. Allah bagi ujian kepada kita sesuai dengan iman kita. Insya Allah kalau kita usaha didik jiwa kita, kita akan sabar, kita akan redha. Seiring, manusia yang paling besar ujiannya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala adalah para nabi dan para rasul. Sebab itu kita tengok, bila kita baca, bila kita belajar, ujian nabi-nabi dan rasul-rasul 25 ini semuanya menghadapi ujian. Tetapi Rasul Ulul Azmi merupakan Rasul yang paling hebat ujiannya di kalangan para Rasul. Kenapa? Sebab mereka lagi terpilih di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya iman kita dengan ujian yang Allah berikan kepada kita seakan-akan selari, sesuai. Jadi orang yang diuji kuat, itu tandanya iman dia kuat. Sebahagian daripada tanda-tanda iman kuat ialah diberi ujian yang kuat, diberi ujian yang hebat.
Tapi tengok adakah kita mampu melepasi ujian tersebut. Kalau kita tak mampu, iman kita turun lagi, kemudian tunggu masa lagi mau naik. Jadi sebab itulah iman manusia yazid wa yanqus, bertambah dan berkurang. Yazidu bil ta'at, bertambah dengan ketaatan, wa yanqus bil ma'asi, dan akan berkurangan dengan maksiat. Bil ta'at, taat ini kalau kita boleh taat, kalau kita menghadapi ujian kita boleh redha, maka iman kita meningkat. Tapi kalau kita tidak boleh redha, sebab itu kita sebut dulu redha ar-radi lawan dia as-sakhit. Ar-radi orang yang redha, as-sakhit orang yang lawan kepada redha. Kita sebut murka, tak setuju, tak redha, itu sakhit. Jadi bila kita hadapi ujian dengan redha, iman kita meningkat. Bila kita jadi seorang yang sakhit dengan ujian, maka kita turun iman kita. Jadi iman kita ni macam dia apa? Orang sakit tu. Bacaan apa? Apa tu? Saya pun tak tahu juga nak baca macam mana. Sebab tidak ada tulisan di situ. Main naik turun je. Iman kita begitu. Bacaan grafik ke apa. Yang di komputer doktor tahulah apa dia. Maknanya iman kita bertambah, iman kita berkurangan. Jadi kemungkinan Allah bagi ujian kepada kita untuk meningkatkan iman kita. Bila iman kita meningkat, darjat kita juga meningkat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi alhamdulillah, kata Sayyidina Umar, musibah itu tidak terlalu berat, maknanya boleh dihadapi. Dari kau saja. Disebut begitu kan, dari kau saja. Kalau kau bila berlaku sesuatu perkara, orang langgar kereta kau, balik keluar daripada itu binatang, anjing, kau tak nampak kah? Itu keluar daripada mulut kita duluan. Kenapa? Sebab kita ikut perasaan. Kalau dia langgar kita, tarik nafas, hembus nafas, mau buat macam mana, sudah berlaku. Jadi kalau sebut anjing ke, babi ke, binatang ke, kalau sebut gajah yang lebih besar daripada babi itu pun tak akan patah balik sudah. Jadi mana lebih bagus, kita sebut benda-benda yang melanggar hukum agama, ataupun kita cuba tenangkan hati kita? Sebenarnya kita boleh. Itu yang disebut dari kau sejak. Kalau kau keluar perkataan-perkataan yang tidak sopan, itu daripada hati kita lah. Kita yang didik hati kita. Sebab itu bila berlaku perasaan kita nak marah, kita sejukkan dengan istighfar, sejukkan dengan selawat. Nabi ajar kalau boleh ambil uduk dulu. Ustaz, takkan dilanggar kereta aku mau ambil uduk di masjid, patah balik aku. Ataupun dilanggar kereta aku ambil air mineral yang aku minum tu di tepi jalan, ambil uduk dulu. Takkan begitu. Istighfar lah bang. Selawat dulu banyak-banyak. Macam anak kita juga, kalau anak kita buat salah, kita marah masa itu, kita tampar dia, kita cubit dia, kita pukul dia, masa kita marah itu tidak bagus. Sebab apa? Sebab kemarahan ini berasal daripada syaitan. Jadi kalau kita perlakukan kepada anak kita masa kita marah itu, kita ikut nafsu. Tapi coba kita tenang dulu, kawal dulu perasaan kita, kasih tolak ke tepi dulu perasaan marah yang berasal daripada api, yang syaitan berasal daripada api itu. Sejukkan dia dulu dengan istighfar, sejukkan dia. Maknanya kita mungkin marah anak kita, tapi tidak sampai pukul, sampai patah kayu. Sebab saya pernah dengar ibu bapa, dan pernah lihat tidak, sebab dia di rumah dia, saya di rumah saya. Tapi anak sampai menjerit, sampai patah kaki kerusi, dipukul anaknya. Maknanya ini ikut perasaan. Anak bukan mestinya kita pukul. Mungkin sampai satu tahap boleh pukul, tapi pukul pun ada cara dia. Sambung. Yang keempat, Sayyidina Umar kata, wa idh rajautu ats-tsawaba 'alaiha, dan aku mengharapkan dapat pahala dengan sebab musibah tersebut. Ini yang menjadikan aku redha, menjadikan aku tenang, menjadikan aku boleh bersabar dengan ujian tersebut. Ini yang aku dapat.
Bila ada ujian, pertama, musibah itu bukan pada agama, dan yang kedua, Allah tidak mengharapkan aku untuk redha. Maknanya Allah bagi kelebihan kepada diri aku, bersifat dengan sifat redha bila datangnya musibah. Dan yang ketiga, tidak terlalu berat musibah tersebut, sesuai dengan keimanan yang ada pada kita. Dan yang keempat, aku mengharapkan ganjaran daripada Allah. Jadi bila kita ditimpa musibah, bila ada takdir yang berlaku kepada diri kita, belajarlah untuk beramal dengan apa yang disebut oleh Sayyidina Umar ini. 4 ini, supaya hati kita tenang, hati kita boleh redha. Alhamdulillah, tidak berlaku musibah itu pada agama. Kalau kita diuji agama, mau memilih agama Islam dengan agama bukan Islam, belum tentu kita memilih agama Islam. Tapi oleh kerana alhamdulillah aku dilahirkan dalam keadaan Islam, maka aku dibesarkan dalam keadaan Islam, maka Islamlah aku. Dan alhamdulillah aku tahu juga apa isi kandungan agama Islam, aku belajar juga. Tapi kalau Allah uji aku dilahirkan dalam keadaan bukan beragama Islam, maka belum tentu aku memilih agama Islam. Tengok berapa ramai manusia yang dilahirkan bukan Islam, dan berapa ramai sahaja yang memilih Islam. Kalaulah berlaku pada diri kita, mampukah kita memilih Islam? Belum tentu. Jadi kita banyak-banyak bersyukur, apa-apa ujian sekalipun, kereta kita dilanggar ke, ataupun anak kita sakit, betul-betul sakit ke. Jadi cubalah untuk bersabar, cubalah untuk redha. Dan kita alhamdulillah orang Melayu ini banyak bersabar, dan ramai yang mampu bersabar, dan banyak sangat masyarakat kita yang mampu untuk bersifat dengan sifat redha sebenarnya. Cuma kita saja tidak menghargai kesabaran yang berlaku kepada rakan kita, kawan kita, anak-anak kita, ibu bapa kita, adik-beradik kita. Dan kita saja jarang menghargai betapa redanya seorang ibu yang kematian anaknya, betapa redanya seorang ibu yang ada anak sindrom Down. Susah tuan-tuan, daripada kecil anak cacat Allah kurniakan kepada mereka, tapi mereka terima dengan hati yang penuh redha. Ada manusia yang bila tahu anak cacat, dia tak terima, dia bagi orang lain terus. Tahu saja anak dicacat, dia bagi orang lain. Dan orang lain pula yang menerima anak dia tu cacat, sudah tahu cacat daripada kecil lagi, pelihara sampai umurnya sekarang ini sudah dekat 30 sudah. Cuba tuan-tuan fikir balik, macam mana seorang manusia yang Allah kurniakan kepada dia zuriat dia sendiri, dia kandung 9 bulan, kemudian bersalin, kemudian tahu-tahu anak dia cacat, dia tak mau, dia bagi orang lain. Orang yang sudah tahu anak itu cacat dan kecacatannya sampai tidak boleh berjalan dengan sendiri, tapi sanggup dia pelihara, dia ambil. Coba tuan-tuan bayangkan betapa redanya dia dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala tanpa mengandung, dianugerahkan anak, tahu sudah cacat, dia terima. Kalau kita boleh ke tuan-tuan? Agak-agak lah. Kalau orang datang mau serahkan kepada kita, ibu bapa anak ini tak tahu di mana, mau serahkan anak untuk kita pelihara, belum lagi tahu dia cacat, kita sudah berfikir dah, kalau pelihara ini banyak kos ni. Aku sudah ada 7 tambah 1 lagi 8. Pelihara pula, nah sampai umur 15 tahun tak lari dari rumah cari bapaknya. Berfikir kita itu yang sehat, apatah lagi dihulurkan anak yang ataupun bayi yang cacat. Bolehkah kita tempuh ujian begitu untuk kita terima? Berfikir kita mau pelihara sebulan pun berfikir anak cacat tuan-tuan. Tapi ada manusia yang betapa redha dia menerima anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau dia tahu ibu bapa tadi mau buang, daripada mau buang, dia yang ambil. Dia tahu itu adalah takdir Allah SWT. Bila jumpa dengan dia, inilah mungkin sebab yang menyebabkan dia masuk syurga tuan-tuan. Sebab kita tak tahu. Kita mungkin boleh redha dengan kehidupan kita sendiri, tapi bila ada orang lain menjenguk ke rumah kita, mungkin kita tidak boleh redha. Macam anak yang cacat tadi menjenguk ke rumah kita, mungkin kita tidak boleh terima. Ini ujian, belum lagi ujian pada agama. Jadi pikirkanlah kata-kata Sayyidina Umar ini. Moga-moga kita bila ada ujian kita mampu sabar, bila ada ujian kita mampu redha.
Dari aspek yang lain, seorang yang redha secara tabi'inya memang merasa keperitan musibah yang ditanggung. Tetapi bila dia merenung terhadap imannya dengan kasih sayang Allah Ta'ala serta hikmahnya, dia yakin bahawa di sebalik setiap perbuatan Allah ada hikmah yang tersembunyi. Allah nak bagi kepada dia sama ada secara dia tahu ataupun tidak tahu, ataupun secara nampak ataupun secara tidak nampak. Tapi bila di depan itu berbentuk musibah, maknanya kita tidak tahu di sebaliknya, kita tak nampak lah. Tapi bila di depan itu berbentuk nikmat, kita nampak secara zahirnya itulah nikmat, tapi kemungkinan juga itu adalah musibah, ujian. Sebab manusia diuji dengan kesusahan ini, manusia lebih sedar berbanding diuji dengan nikmat. Kadang-kadang nikmat inilah yang menyebabkan kita leka, kita jauh daripada Allah Subhanahu wa taala, wal iyazubillah. Jadi hikmah di sebalik setiap takdir itu kita tidak tahu. Jadi mengapa kita tidak redha? Allah bagi benda yang nampak baik pada pandangan mata kita, kita rasa gembira. Tapi bila Allah bagi benda yang nampak pada pandangan zahir kita tidak bagus, kita tidak bersyukur, kita tidak redha, bahkan kita tidak sabar. Sedangkan hikmah di sebalik keburukan yang nampak pada zahirnya itu buruk, kita tak tahu pun. Jadi sebab apa kita tidak boleh nak redha? Kenapa kita tak boleh nak terima? Mungkin Allah ambil anak kita satu, tapi Allah gantikan dengan harta benda, kekayaan. Sebab apa? Sebab kita memang susah. Dari segi harta kekayaannya kita memerlukan. Mungkin Allah tarik satu kita, anak kita, Allah bagi nikmat kekayaan. Mungkin Allah tidak bagi nikmat kekayaan. Allah tahu kita susah, tapi Allah tak bagi kaya. Kenapa? Tapi Allah bagi anak ramai. Itulah kekayaan kita. Sebab anak pinak ini dia akan meneruskan kehidupan dia. Jadi kalau kita sebagai bapa ada anak 12, kita ajar anak kita bagus-bagus. Anak 12 ini bila kahwin dapat berapa tuan-tuan? Kalau dapat 12 kali 12 berapa? Nah, berapa banyak pahala kita? Anak yang kita ajar ini jadi soleh dan solehah, kemudian dia kahwin, dia dapat anak 12, satu orang dapat 12 orang anak lagi, dia ajar cucu kita tadi menjadi anak yang soleh dan solehah. Pahalanya kepada siapa? Kepada atuknya, Pak. Sebab apa? Atuk dan neneknya yang mengajar anaknya supaya jadi soleh dan solehah. Sebab itulah pahala bagi ibu bapa banyak bila anaknya soleh, anaknya solehah. Jadi tidak semestinya harta kekayaan itu yang menjadikan kita kuat beragama. Kadang-kadang dengan sebab ramai anak menjadikan kita kuat beragama. Banyak amalan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita tak tahu. Tapi kita pun sebut, kenapalah? Biasanya orang kaya ini anak sikit. Orang miskin ini anak ramai. Kenapa? Mungkin Allah tarik kekayaan, Allah bagi anak, nak bagi pahala pada kita. Mungkin ini Allah tarik anak, tapi Allah bagi rezeki. Kenapa? Sebab Allah tahu orang yang banyak anak ini kalau dibagi rezeki mungkin dia takabur. Orang yang sikit anak ini kalau bagi rezeki banyak dia tidak takabur. Tapi kalau bagi anak ramai dia takabur. Kenapa? Anakku satu di England. Buat apa? Buat doktor je. Buat doktor je, tapi hati berbangga-bangga dengan anaknya, disebut semua. Kenapa? Bulan Ramadan dia paling suka. Kenapa? Ramai orang boleh jumpa dan boleh sembang dia. Kasih tahu anak aku ini, anak aku ini, anak aku ini, anak aku ini. Itu jadi sembang dengan orang. Contohlah. Bagi kekayaan kepada dia, Allah tahu kekayaan merosakkan dia. Bagi anak kepada dia, anak ini akan merosakkan amal perbuatannya. Maka Allah tak bagi apa yang merosakkan dia dari sudut agama dan amal perbuatannya. Allah bagi apa? Allah bagi anak dia 2 orang saja, seorang saja. Allah tak bagi anak pun pada dia, tapi hartanya banyak. Hartanya dia buat apa? Dia sedekah. Kegembiraan dia nak main dengan anak, tidak ada kegembiraan sebab dia tidak ada anak. Tapi dia ada wang ringgit. Wang ringgit inilah dia bermain dengan anak-anak yatim. Pergi madrasah bagi, pergi anak yatim ini bagi, pergi ibu tunggal ini bagi. Itulah aset dia untuk hari akhirat. Walaupun dia tidak ada anak. Kita sebut kesian dia tidak ada anak. Kita tidak pernah kesian kita. Kesian kita tidak ada pahala. Dia tidak ada anak, dia ada pahala. Yang ini tidak ada, kesian dia tidak ada kereta, ada motosikal saja. Tapi dia ada pahala melalui anaknya. Anaknya berapa? 17 bah. Kuat bah juga.
Kita, itu yang kita pikir, woi kuat pak juga. Ada orang lebih kuat tapi tidak dikurniakan zuriat. Ada orang lebih kuat tapi satu saja. Itu rezeki yang Allah kurniakan. Mungkin dengan anak-anak kita Allah masukkan kita dengan syurga. Ada manusia dengan sebab dia tidak ada anak, dia ada harta kekayaan, Allah masukkan dia ke dalam syurga. Jadi apa yang Allah lakukan kepada kita, redha saja. Redha saja. Itu yang terbaik untuk kita. Sebab nampak baik pun kita tak tahu itu betul-betul baik. Nampak tak baik pun kita tak tahu itu betul-betul tidak baik. Jadi nampak baik, mungkin di sebalik kebaikan itu ada benda yang tak baik berlaku kepada diri kita. Mungkin benda itu tak baik, tapi mungkin di sebaliknya ada hikmah untuk membawa kebaikan kepada diri kita. Jadi kalau Allah bagi ujian, kita redha, mungkin ada hikmah yang terbaik di sebaliknya. Kalau Allah bagi nikmat, kita berwaspada dan kita bersyukur juga, tapi kita berwaspada juga. Kenapa? Mungkin di sebalik nikmat itu ada ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Tengok Firaun, gagal di sebalik pangkat, harta dan kekayaan. Tengok Qarun, tengok Haman. Tapi manusia-manusia lain macam mana? Walaupun mereka tidak kaya, tapi mereka berjaya. Bilal bin Rabah kaya, tapi tapak kakinya didengar oleh Rasulullah di syurga. Inilah kekayaan yang sebenar. Tapi kita fikir, oh best juga kalau kaya. Memang hati kecil kita menyebut begitu, tapi cuba kita tukar perkataan itu. Best juga kalau kaya, best juga kalau begini, best juga kalau begini, kalau begini tuh. Kita ajar hati kita terima kehidupan kita kerana inilah yang Allah pilih untuk diri kita. Aku terima kerana Allah yang pilih untuk aku. Kalau aku pilih, belum tentu pilihan aku baik. Jadi kalau apa-apa berlaku pun aku terima. Ya Allah, aku terima pilihan Engkau kerana pilihan Engkau lah yang terbaik untuk aku. Susah, ya Allah, aku terima pilihan Engkau kerana pilihan Engkau lah yang terbaik untuk aku. Kaya, ya Allah, aku terima pilihan Engkau kerana pilihan Engkau lah yang terbaik untuk aku. Kalau miskin mungkin aku kufur. Sebab Nabi sebut, kadal fakru an yakuna kufran. Hampir-hampir kefakiran itu membawa kepada kekufuran. Jadi mungkin kalau orang yang kaya dia miskin, dia kufur pada Allah SWT. Dia menyalahkan takdir. Kenapa Allah bagi aku begini? Dia menyalahkan Allah SWT. Jadi apa yang Allah bagi kepada kita, warda bima qasamallahu lak. Redalah dengan apa yang Allah telah tentukan. Engkau begini, engkau begini, engkau begini, engkau begini, engkau begini. Ada kelebihan masing-masing. Untuk Allah kurniakan pahala, dan ada kekurangan masing-masing untuk kita perbaiki. Jadi nampaklah kekurangan yang ada pada kita, nampaklah kelebihan yang ada pada orang lain, baru kita boleh jadi baik, baru kita boleh jadi redha. Kalau kelebihan ada pada diri kita, kita nampak, kita akan jadi ego, angkuh, takabur. Jadi untuk benda-benda begini seimbangkan. Jadi aku qauli hadza, astagfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.